Pecah, Utin. Ada portal. Yes, satu kena aku punya fences. Eh, kat belakang ke? Kat belakang ah. Yes. Satu kena aku punya fences. Bodoh. Kau Wattson, dia tak fikir tau. Dia nak kejar. Confession, aku ni ammo hoarder. Pengumpul ammo. Ada satu hari tu aku tengok kau punya gameplay kita dengan Jinai kan. 500 ammo kau ada eh. Heavy mag. Aku minta kau tak bagi. Aku minta, aku tak ada heavy lah. Mana heavy? Lepas tu dah lama sikit dah nak end game kan. Shoot. Aku tak ada ammo tu. Lepas tu aku cakap, aku dia banyak, aku dia banyak. Aku macam, what? Lepas tu aku tengok kau punya stream. Bapak banyak siapa 400 lebih. Aku minta tak bagi. Bapak lah. Kau jangan bagi aku main imposter Among Us 400 bye. Minta 60 okay. Tak kasi. Okay down. Okay down. Aku pop up bateri jap. Mesti bergah kena down lagi. One more squad. Squad tu kena third party. Dia tu bergang Otin tu. Aku down dia dua kali. Dia ada goal shield. Goal knockdown. Tati wheel. Tolong backup. Nice. Aku dah tak ada bateri. Oh situ. Oh itu. Nampak aku baling tu. Aku nak ambil bateri. G7. Down. Tolong. Aku rest kau. Apa? Aku kena pop up Phoenix lah. Tak tahu. Dia pada tadi macam tu lah kerja dia. Nak main Mirage kan susah tu. Dia bukan susah. Dia kena bijak Mirage, lah kan. Kau kena tahu bila kau nak. Dia ada bila dua. Bila kau nak ni. Dia best attacker and escape. Yep. Escape kan. Escape. Otin. Cover aku jap. Lifeline. Thank you guys. Terpaksa aku ambil. Ada ada bateri kat sini. Aku dah. Itu. Aku almost crack. Bukitin. Oh, GB tu. Aku tak boleh tolong. Backup. GB down. Nice. Very good lah Mirage. Once in a lifetime. Aku dengar dia orang. Oh, the table. Yep. Go. Kejar dia. Yeah. Kau kejar kena ni. I miss. Dan aku tak boleh buka aku punya pagar, nanti orang kantor ya. Tuh, ada orang. Aku tak nampak aku punya ni jerawat. Uniqlo sini. Uniqlo. Oh, hantar decoy lah. Betul tak? Wah, semua camp eh. Good job. Kalau ada squad dekat belakang ni Faiz. Kan? Diorang mati lah. Memang. Down. Aku KS apa? Kau apa? Tak. Dia betul-betul dia one shield je.
Tak apa, itu biar. Kantoi. Kena aku confirm kill. Boleh tak? Nampak? Kreber. Kreber sikit. Tak nampak, aku pakai ni. Tak apa. Yes. Okay. Down. So 2 lawan 3. Aku masuk bawah ni, nanti aku buka pylon tau. Nanti apa-apa stay sini. Alright. Uniqlo. Okay, jom pergi kat Uniqlo. Okay, good spot. Good spot lah. Off. Aku tak boleh naik. Yes. Kena bamboozle dia. Is there? Here. Kat sana. Not here. Pathfinder tu, mana Pathfinder tu? Aku prep ke campak nude ni. Okay, okay. Boleh. Kau campak kat situ tau. Sini. Fuck it. Semua dah ada. Down. Mistake kau. Mana ada belakang? Belakang, here. Okay, coming. Video. Okay. Dah. Itu I'm the only blitz here, bitch. One low. Mirage, ambil semua Mirage, jangan risau. Yeah, boy. Nice game ah, Mirage. Walaupun mula-mula dia tak membantu. Wow, 20 kill. 20 kill lah total. Tapi Mirage kau tengok, aku tak membantu, sorry. 1.5 je. 1.9 dia hampir 2k. Tu apa pasal? Nice. 20 Mirage. Kill. Dia healing kat belakang. Dia apa Mirage? Ya, Mirage tu macam anggap dia mak tau. Belakang. Wah, aku kena dengan ni. Dengan tolong tu. Last one. Yes. Tak ada Wattson, susah lah. Susah tu. Nak lari boleh pergi sini. Dorang kat sini. Dalam dropship. Tapi seorang je lah. Oh ya, ada orang. Tak nampak. Ada orang. Bloodhound ke apa? Tak tahu lah, nampak belakang. Kira effuse but dia turun. Mana? Yeah. So pecah dah. Boleh cross sini tak, Faiz? Dekat sini. Ada Bangalore tu, red shield tau. Aku bunuh dia. Kau heal tu. Masa aku tukar shield. Swat. Dah settle. Huh. Round 3 ya? Oh, round 3 ya. Bangalore tu red. Bangalore punya. Dah. Aku dah ambil. Ambil shield aku. Dah cepat. Thanks, jump jets. Beauty. Wush. Baling lah depan. Baling kat tepi aku.
Ha, mana tu? Mana tu? Jom, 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 jom. Sana, sana. Cepat, cepat, cepat. Jangan buat mistake tadi. Kita kena rush. Ada jump, ada jump pad. Jump pad je situ. No, we go rush. Dekat depan aku. Down. Tolong guys, tolong. Dia low tu. Aku flank kot belakang. Kejam ya aku. Mana dia? Dah, menang. Yeay. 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 Ooh. Last game si champion lah Faiz kan? Tak faham lah aku game ni. You are the Apex Champions. Tidopon-pon. Tidopon. Tidopon-pon. 1k je damage. Mirage bagus. Tak ada lah, aku selalu guna Wattson lah. Mirage, Wattson betul-betul laju attack. Wattson is love, Wattson is life. Oh, finally dapatkan menang.